stock. So nak ambil terus daripada Shakely. So dapatkan produk Shakely daripada konsultasi yang best. So dapatkan secara percuma daripada Cikgu Nat di 0104-624-120. Okay, jom nak tunjuk caranya. Korang nak shopping dekat brand Shakely. Pertama, korang dapatkan ID korang daripada Nat. Kemudian korang boleh walk in untuk masuk dalam ni. Korang terus je ambil baku warna hijau ni kat tepi pintu. So korang je bergerak dan korang boleh terus order ataupun korang terus nak tanya-tanya staff kat situ pun boleh. Ataupun korang nak terus ambil je sebab ni dah style macam rak kan. So korang boleh shopping terus lah. Korang tengok kat situ ada ESP, ada milkshake kat situ untuk kanak-kanak, ada vitamin C dan sebagainya. Tak lupa juga untuk penjagaan rumah, ada sabun basuh dan sebagainya kat belah tepi ni. Kemudian ada live shake, macam-macam flavor lah, ada matcha, ada elderberry dan sebagainya. Dekat bawah tu ESP pun ada, so korang boleh terus ambil dan korang boleh jalan lah dekat sekitar ni. Kat belah sana tu ada Yute, kemudian kat sini depan ni patutnya ada Resvi, tapi Resvi dah sold out lah. Ok, kemudian dalam ni ada Vivix, tapi sekarang buat masa sekarang korang boleh terus walk in je, sebab sekarang dah tak PKP kan, boleh terus walk in ataupun order je daripada Nat, nak hantar terus pada korang lah. Kemudian korang pergi dekat bahagian kaunter. Kat kaunter ni ada promosi yang terkini, jadi korang boleh juga tanya staff dan juga korang boleh belilah, ataupun korang nak order je melalui Nat, tak ada masalah. Nak buat bisnes moro je Nat, ok? Modal cukup rendah, hanya RM35 sahaja. Boleh contact Nat sekarang.